yang setanding indahnya belai kasihmu. Bulan 6 2021, salam PKP 3.0. hari ni saya tak ada nak jual kereta ke apa, cuma saya nak share satu pasang rim original Jepun, original Jepun. Yang ni valuation dia menghampiri RM10,000. So rim ni memang saya nak jual lah, so saya up kat YouTube. Okay, first of all, ni adalah wet spot DC105X, DC105X. Yang ni 18 inci. Lepas tu dia ada male and female. Maksudnya dua biji JJ dia lain, dua biji JJ dia lain. Okay, so yang ni PCD dia 100.5, tapi Civic 114 boleh masuk. Ni boleh masuk dekat set Civic 114, pakai Knuckle original. Tayar 225, 40, 18. Tayar Goodyear, tayar made in Germany. Okay, tahun 19. Bunga tebal lagi. Tengok, bunga tebal lagi. Sebab pakai baru 2-3 bulan je. Pakai 2-3 bulan patut pram. Okey. Bunga tayar 95%. Lepas tu dia punya JJ dua pasang 8.5, okey. Dua pasang 8.5 JJ, offset dia 43. Lagi 2 biji 9 JJ, offset dia 32. So condition dia memang macam baru kecuali ada satu unit. Satu unit ni je ada calar halus kat sini. Tengok. Yang lain semua bebas calar. Yang lain semua bebas calar. Penggunaan ni hanya 2-3 bulan je. So valuation ni hari tu beli rim saja 8,000 lebih, 8,500, campur dengan tayar dekat 10,000. Yang ni saya nak jual murah-murah. Boleh tengok detail lah. DC105X made in Japan. Okay, white spot original, 5 lubang. Tayar good je. Alright, so kita belanja dia punya chop original. Original tapi kotak tak ada lah. Kotak tak ada. Apa yang dapat semua yang dekat dalam ni lah. Okay, boleh tengok nampak ni 18 9JJ, offset dia 32. Yang lagi satu 18 8.5, offset dia 43. 2 biji female, 2 biji male. Okay, 5 darab 100. 5 darab 100. Oh, original memang tengok saya angkat. Ringan. Ni 18 inci Alright. So, kalau sesiapa yang berminat, kasih pantas, okey? Alright.